Rakyat perlu terus bersuara tuntut kebebasan ekonomi negara dari ahli politik Nazir Tun Razak astroawani.com. Mari kita sama-sama berfikir. Ketika Pakatan Harapan PH mengambil alih tampuk pemerintahan negara pada tahun 2018, ramai pihak termasuk dirinya mempunyai harapan tinggi agar gabungan itu mampu membawa agenda reformasi seperti mana mereka janjikan dalam manifesto pilihan raya. Akui bekas pengerusi CIMB Datuk Seri Nazir Tun Razak. Malangnya, kata beliau lagi, apa PH lakukan terlampau kecil. Malah gagal melaksanakan sijil peperiksaan bersama UEC dan gagal meratifikasi Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum, ICERD. Nazir berkata, dua perkara itu hanya agenda yang agak kecil berbandingan apa yang telah dijanjikan pada peringkat awalnya. Dan ketika mana pengakhiran Pemerintahan Barisan Nasional, BN, dilihat sebagai satu kejayaan demokrasi, tiada jaminan penggantinya akan memperlihatkan keadaan demokrasi yang lebih stabil. Para penganalisis politik dari kalangan anda mungkin akan berkata masyarakat majmuk menjangkakan sesuatu yang sebaliknya. Tetapi kejatuhan kerajaan PH hanya selepas 22 bulan memerintah serta kelemahan ketara Kerajaan Perikatan Nasional bukanlah petanda awal yang bagus, katanya lagi. Beliau menambah, dan amat sedih apabila sistem ini menggalakkan mereka menjadi terlalu berpecah-pecah, terlampau mudah didorong insentif wang, dan terlalu cenderung untuk memegang kuasa. Nazir juga berkata, dalam erti kata lain, sistem sedia ada telah berevolusi menjadi raksasa berkepala tiga, yakni politik identiti, politik wang, dan penumpuan kepada kuasa. Bagaimanapun, beliau menegaskan demi Malaysia yang lebih baik, beliau ingin mencadangkan beberapa perkara yang perlu dipertimbangkan pihak berkepentingan. Sewaktu tempoh lawatan fellow saya di Oxford dan kini sebahagian daripada kerjasama strategik dengan ahli akademik dan masyarakat sivil, saya memperjuangkan idea bahawa kita perlu menetapkan semula sistem ini. Kami telah menjalankan kajian selama 6 bulan untuk mengumpul pandangan rakyat dari pelbagai spektrum lapisan masyarakat, termasuk menggunakan idea terkumpul dari www.mybetterfuture.org. Satu soalan asas ialah perlu atau tidak untuk kita menubuhkan satu lagi majlis konsultansi negara. Satu platform yang telah diwujudkan pada tahun 1970-an dan mempunyai 67 wakil pemimpin komuniti, ahli politik, wakil perkhidmatan awam, media, kumpulan agama dan penggiat bisnes dan golongan profesional membincangkan dan menyokong reformasi sistem, katanya lagi. Nazir berkata, tidak semestinya ia akan meniru atau menggunapakai apa yang telah dipersetujui dalam majlis itu, tetapi apa yang lebih penting ialah pengalaman yang diperolehi dan dikongsi oleh ahli awal. Ujarnya lagi, platform musyawarah seperti itu boleh memberi nilai tambah kepada demokrasi perwakilan. Malah ia boleh menjadi bentuk demokrasi yang lebih tulen berbanding dengan sistem di mana kita mewakilkan suara dan pandangan kita kepada seseorang individu sehingga tempoh pilihan raya seterusnya, katanya lagi. Selain itu, Nazir berkata, satu lagi soalan yang perlu ditangani segera ialah mampu atau tidak Malaysia menjadi lebih baik dari apa yang ada pada masa kini. Sama ada segala keresahan dan kekecewaan yang beliau sebutkan hanyalah sebahagian daripada pertumbuhan demokrasi ke arah Malaysia baru. Nazir berkata, apa yang penting perlu ada tindakan untuk mengenal pasti dan merealisasi kunci-kunci reformasi. Ujarnya lagi, beliau percaya ada asas yang kukuh untuk berusaha ke arah penyusunan institusi
baharu agar lebih efektif terhadap perbandingan politik pengasingan kuasa yang lebih jelas antara bisnis, kerajaan, dan politik, dan reformasi pilihan raya. Saya percaya ramai akan bersetuju jika ahli pemikir terbaik dan pemimpin mengutamakan kontrak sosial antara kaum kita. Sistem pendidikan dan tindakan afirmatif daripada membiarkan teater toksik berterusan, iaitu bagaimana parti-parti politik terus menghasilkan formula dan perjanjian yang hanya berkesan untuk Malaysia hari ini, katanya lagi. Nazir berkata beliau memohon maaf kerana keadaan sedia ada hanya membenarkan negara yang tercinta ini menjadi seperti apa yang berlaku sekarang. Ujarnya lagi, beliau agak optimistik Malaysia akan menjadi lebih baik kerana melihat ramai rakyat yang mahukan reformasi terhadap sistem ekonomi negara. Pada akhirnya, ahli politik akan bertindak balas dan mendengar selagi mana rakyat bersuara, katanya lagi. Artikel ini merupakan siri kedua daripada keseluruhan ucapan bekas ketua eksekutif kumpulan CIMB merangkap bekas pengerusi CIMB 2014-2018 sewaktu di Forum Kepimpinan Alumni Chevening pada 16 November 2020. Selain daripada itu, ia disiarkan sepenuhnya oleh Akbar di H Markets dalam ruangan forum My Say oleh Nazirudin Razak bertajuk Making a Better Malaysia.